Tiga di atas. Tiga atas, tiga atas tadi. Nak quality dia. Okey. Sampai aku Nah. Lepas Mila dulu. Okey, nice one lip. Eh, tengok aku. Tengok nice. Aku. Hey, missing out dia orang. Ah, boleh, boleh. Ya, aku boleh connect. Boleh, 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 boleh. Tak ada, aku tak ada. Aku dah jadi bawah, dia lima bawah. Dia salah flicker, dia salah orang kan, lima orang. Hey, kita eh atas tato. Sabar, sabar, sabar. Dia di kanan, dia di kanan, dia di kanan. Dia orang Ali Azim, dia orang Ali Azim. Choki, choki, choki. Okay, nice one. Aku start. Dia belakang, dia belakang. Tengok. Ada canggih dah. Cawa dia depan aku. Ni ni. Jaga dia sepak. Pam. Nice. Tu atas. Sini Zim, sini dengan aku. Biar long. Long boleh seorang tu. Buka kan untuk aku je. Tak apa Alif. Aku boleh buka. Dia kencing eh. Nice. Nice. Makan dia. Ya, aku boleh kena, aku boleh kena. Ni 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 ni. Tengok ni, tengok ni, tengok ni, tengok ni. Okay. Dah, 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 dah. Dah, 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 dah. Eh, Azim. Siapa pun boleh Azim. Tiga lane masuk. Eh, jangan masuk satu lane tau. Baik Zim. Boom. Nice Zim. Naikkan side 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 naikkan. Masuk bin bin bin. Hey hey. Okay. Okay. Boleh end. Okay. Boleh end. Nen nen. Ke atas kristal ini masih satu satu minion. Okay. Melakukan apa pun. Rekor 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 rekor. Rekor rekor rekor. Mencari mendapatkan mata kemenangan. Tahniah diucapkan kepada mereka. Tahniah tim SMG satu permainan yang betul-betul berkualiti. Itulah dia SMG tuan-tuan dan puan-puan.